وذرياته ولجميع المؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى صاحب الكتاب الإمام حجة الإسلام محمد الغزالي والشيخ أحمد فهمي بن زمزم رحمهم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وجدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Ya Allah, ya Tuhan kami, tunjukkanlah kepada kami yang benar itu sebenar-benarnya, dan jadikanlah kami di kalangan orang yang mengikuti akan kebenaran. Wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami yang batil, yang sesat itu sebenar-benarnya sesat, dan jauhkanlah kami daripada mengikuti akan kebatilan dan kesesatan. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Nawaitu al-i'tikaf fi hadha al-masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lima wa at-tashakkura wa at-tazkira wa an-naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifada. والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى
والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى. Para hadirin sidang jemaah muslimin muslimat, ayahanda bunda di kakak yang dirahmati dan diberkati oleh Allah Ta'ala sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala masih mengizinkan kita untuk meneruskan lagi pertemuan pada malam yang mulia ini. Kita sambung pengajian kitab kita Bidayatul Hidayah, Permulaan Jalan Hidayah, karangan Al-Imam Hujjatul Islam Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, yang telah diterjemahkan oleh Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam rahimahullah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fi darain amin ya rabbal alamin. Berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan hendaklah engkau sempurnakan membaca doa yang maksud, yakni yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir ini. Baik, jadi kita sambung lagi, masih lagi pada membicarakan tentang adab-adab mengerjakan sembahyang. Jadi kita masuk dalam rukun yang terakhirlah, yaitu sebelum daripada memberi salam, masih lagi menceritakan tentang tahiyat akhir. Dalam satu hadis dikisahkan sebagaimana yang disebutkan dalam Syarah Kashif As-Sajad, bahawa ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan malaikat Jibril melewati Sidratul Muntaha, ini kisah Mi'raj. Sebab sembahyang yang kita kerjakan sehari semalam ni, dia memang tidak larilah daripada apa yang berlaku sepanjang peristiwa Mi'rajnya Nabi SAW. Ada kaitan daripada qiyamnya, daripada sujudnya, daripada duduk antara dua sujudnya, sehinggalah bacaan tahiyat akhir ataupun bacaan tahiyat yang kita baca dalam sembahyang ini juga merupakan kisah yang berlaku kepada Rasulullah SAW ketika peristiwa Mi'raj. Jadi bila Rasulullah bersama dengan malaikat Jibril, Rasulullah ditemani oleh Jibril alaihissalam, bermula daripada Makkah lagi, daripada rumah, daripada Masjidil Haram sehinggalah ke Masjidil Aqsa, lalu dibawa naik ke langit pertama hingga langit ketujuh, hinggalah ke Sidratul Muntaha. Maka ketika itu bila Rasulullah melalui dengan malaikat Jibril ke Sidratul Muntaha, ketika itu ada satu kawasan yang diliputi oleh awan yang di dalamnya memancar kilauan cahaya yang berwarna-warni. Maka malaikat Jibril alaihissalam ini memilih berhenti dan membiarkan Nabi SAW berjalan sendirian. Apabila perkara ini berlaku, Rasulullah SAW memberitahu kepada Jibril alaihissalam, jangan engkau tinggalkan aku sendirian, wahai Jibril. Maka apa kata Jibril alaihissalam? Tidak ada daya dan kekuatan bagi kami, sebab dia, yakni Allah, memiliki kedudukan tertentu dan khusus yang tidak mampu kami lalui. Jadi ada perkara yang boleh ditempuhi oleh para malaikat, sedangkan Rasulullah SAW ketika itu tidak ada sebarang yang memberati Rasulullah melalui tempat tersebut. Maka apa kata Nabi kepada Jibril alaihissalam? Marilah kita berjalan lagi bersama-sama, meskipun hanya setapak demi setapak. Lalu Jibril alaihissalam
Jibril alaihissalam pun akhirnya berjalan bersama dengan Rasulullah setapak demi setapak, dan tidak lama kemudian malaikat Jibril alaihissalam hampir sahaja terbakar oleh pancaran cahaya keagungan dan kemuliaan, dan dia pun tiba-tiba mengecil seperti burung pipit dan menjadi lemah. Ini apa yang berlaku kepada Jibril alaihissalam ketika melewati Sidratul Muntaha. Setelah mengalami hal itu, dia mengisyaratkan kepada Rasulullah agar mengucapkan salam ketika sampai di maqam khitab. Maqam khitab iaitulah tempat pertemuan dialog antara Allah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi sampai di maqam khitab, jadi kadang-kadang sering kali disalahfahami sirah ataupun cerita ni mengatakan seolah-olahnya Allah tu duduk situ. Jadi ada semua-semua bahkan asatidah juga tidak lagi dia beriktikad, dia kata Allah ni duduk di Sidratul Muntaha, duduk di atas arasy. Tengok kisah Isra Mi'raj Nabi. Kalau Allah tak duduk situ, kenapa Allah jemput Nabi suruh mari bertemu dengan dia di sana? Berat. Jadi kalau kita tu masih lagi was-was ataupun kita kata masih lagi ragu-ragu, dia suruhlah Tuhan memang duduk situ, Tuhan duduk di langit, maknanya kita tu masih ada masalah dari segi akidah kita, makrifah kita kepada Allah. Kerana apa? Kita ahli sunnah wal jamaah tidak sekali-kali beriktikad yang Allah itu bertempat, bukan di langit, bukan di mana-mana, bukan di bumi. Kerana tempat itu adalah sifatnya bagi makhluk. Dan sekiranya Allah itu bertempat, maknanya dia itu berjisim seperti mana kita. Itu dalam pengajian akidah ahli sunnah wal jamaah. Jalannya yang dipegang oleh kita mengikut metodologi Imam Abu Hasan al-Ash'ari, maka Allah Ta'ala itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, bersalah Allah dari sekalian yang baru. Maka Tuhan itu bukan ini bertempat, bukan duduk di mana-mana, bukan ada di atas, bukan ada di bawah, bukan di sisi Allah itu sesuatu, dan bukan di sisi sesuatu itu Allah. Lepas tu peristiwa Isra Mi'raj ni lagu mana? Dialog antara Allah dan Rasulullah. Apa yang disebutkan oleh para ulama kita, di situ tempat Allah zahirkan kepada Rasulullah untuk melihat zatnya, bukan Tuhan duduk situ. Macam kita kata kita tengok bulan. Kita tengok bulan, duduk di mana-mana pun nampak. Duduk di Kelantan nampak bulan, duduk di Kijang nampak bulan, bulan purnama kan. Duduk di Kuala Terengganu nampak bulan. Adakah kita boleh nisbahkan mentang-mentang kita nampak bulan di Kijang, kita kata bulan tu duduk di Kijang begitu? Lepas tu orang yang duduk di Kuala Terengganu, dia kata dia nampak bulan di Kuala Terengganu. Jadi bulan duduk di Terengganu, kata dia. Jadi apa yang kita fahami melalui peristiwa Mi'rajnya Nabi, Rasulullah diperlihatkan oleh Allah akan zatnya yang maha tinggi, yang maha agung, yang maha mulia. Nabi nampak zat Allah di situ, bukan zat Allah tu duduk situ. Maknanya Tuhan perlihatkan kepada Rasulullah di suatu tempat yang agung. Lepas tu kalau Tuhan nak perlihatkan zat dia di bumi pun tidak ada masalah. Tapi bukan seperti mana kita kata adanya suatu tempat, adanya suatu arah, adanya suatu jihah. Jihah ni maknanya kedudukan, di kanan, di kiri, di depan, di belakang. Benar? Baik. Jadinya tu kama yaliqu bi syati, seperti mana yang selayaknya dengan kebesaran Allah Taala. Jadi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di maqam khitab,
Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Seluruh kehormatan, keberkatan, rahmat dan kebaikan adalah sepenuhnya milik Allah. Maka Allah langsung menjawab salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut dengan berkata, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesejahteraan, kasih sayang dan keberkatan Allah untukmu wahai Nabi. Mendengar jawaban Allah Ta'ala itu, maka apa yang dikatakan oleh Rasulullah, ini yang perlu kita fahami, yang perlu kita hayati, yang perlu kita sedari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat kepada siapa? Sewaktu baginda bermunajat dengan Allah di saat itu, yaitulah Rasulullah menyebut nama-nama hamba-hambanya yang soleh, mengingati akan umat-umatnya yang melakukan kebaikan dan ketaatan. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Nah, kesejahteraan ke atas kami dan hamba-hamba Allah yang soleh. Setelah mendengar percakapan yang agung itu, maka seluruh penghuni langit dan bumi bersama-sama bersaksi lalu berkata, Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah utusan Allah, pesuruh Allah. Maka kata Al-Imam Nawawi Al-Jawi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu sampai ke maqam khitab tanpa adanya sebarang rintangan dan halangan tertentu, kerana Allah Ta'ala telah mengkehendaki, Allah telah menginginkan, bahkan Allah telah memberikan kekuatan dan kesiapan secara khusus kepada diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Berbeza keadaannya dengan malaikat Jibril alaihissalam, yang mana tidak diberikan oleh Allah kekuatan dan juga kesiapan, sehingga Jibril alaihissalam terhalang dan tidak mampu sampai ke maqam khitab. Ini juga disebutkan oleh Al-Imam Ad-Dibai rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Maulidnya. Apa kata Al-Imam Ad-Dibai, Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai, kitab yang menceritakan tentang sirah Rasulullah, Ar-Raqi ila hadrati Malikil Wahhab hatta nazara ila jamalihi bila sitrin wala hijab. Nah, Ar-Raqi yani Rasulullah naik maknanya duduk, ataupun kita kata berada di suatu hadrah Rabbaniyah, Malikil Wahhab, hadrah Malikil Wahhab, hadrah ketuhanan, alam lahut, alam Rabbani yang tidak mampu ditempuhi oleh makhluk yang lain. Ketika itu hanya khusus yang Allah Ta'ala berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta sehinggalah nazara ila jamalihi, Nabi melihat akan kecantikan, kesempurnaan Allah Ta'ala itu bila sitrin wala hijab, tanpa sebarang dinding, sitir dinding, wala hijab, tanpa sebarang tirai. Nah, jadi satu-satunya manusia yang diberikan kemuliaan oleh Allah boleh melihat zat Allah ketika masih hidup, iaitulah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang perlu kita yakini dan yang perlu kita imani. Nah, ketika masih hidup, ada pun yang telah meninggal, yang telah intiqal, yang telah berpindah ke alam barzakh, itu ialah maklum. Baik. Jadi orang yang selalu sembahyang ini sebenarnya dia dekat
dengan peristiwa munajatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Allah. Sebaliknya kalau orang ni selalu ataupun sengaja mengabaikan sembahyang, mana kata dia ni kadang-kadang sembahyang cukup, kadang-kadang tak cukup, lagu mana seolah-olah ni kita kata dia telah mensia-siakan satu peristiwa yang agung yang berlaku kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Jadi bila kita dalami sungguh-sungguh, kita menyelami hakikat daripada peristiwa sembahyang ini, apakah tidak hadir lagi rasa khusyuk di hati kita? Tak rasa cukup lagi ke untuk kita munajat dengan Allah? Maka kalau rasa tak ada rasa apa-apa, berasa kosong lagi sembahyang, maknanya perlu semok balik, perlu cek balik kat mana yang tak benar. Baik. Kemudian di sini ada beberapa hikmah. Setelah kita baca syahadat ni, kita baca selawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Jadi timbul persoalan, kenapa dalam tahiyat itu disebutkan Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, tidak disebutkan nama nabi-nabi yang lain, sedangkan nabi-nabi yang lain juga mempunyai kedudukan yang hebat di sisi Allah. Maka Allah Ta'ala sebut dalam Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wattakhadallahu Ibrahim khalila. Dan kerana itulah Allah Ta'ala telah menjadikan Nabi Ibrahim sebagai khalila. Khalila ni kesayangan. Kalau dalam bahasa Arab, martabat kasih, martabat kecintaan, kita kata martabat kecintaan hak paling tinggi dia panggil Habib. Habib ni makna kekasih. Kita pun hak paling kita sayang sekali kita panggil apa? Kekasihku. Jadi Rasulullah martabat dia di sisi Allah digelar sebagai Habibullah, orang yang paling Tuhan kasih, Tuhan cinta, Tuhan sayang, Tuhan rahmat adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu kita sebagai umat Muhammad pun diberi kemuliaan, diberi keutamaan dibandingkan dengan umat-umat yang lain. Ini adalah fadlullah, kemurahan Allah, keutamaan Allah. Allah pilih di kalangan hamba-hamba hak dia cipta, kemudian dalam kalangan hamba-hamba dia dipilih para nabi-nabi. Dalam kalangan para nabi-nabi itu ada nabi yang darjatnya Habibullah, kekasih Allah. Kemudian hal lebih rendah sedikit daripada Habib, iaitulah gelarannya Khalil, Khalilullah. Khalil ni kita kata kecintaan juga ataupun kesayangan juga, boleh juga dimaknakan dengan sahabat yang baik, yang dekat dengan kita. Oleh sebab itu oleh sebab itu Nabi Ibrahim alaihissalam dipilih ataupun diletakkan namanya di dalam tahiyat, dalam bacaan tahiyat. Kemudian begitu juga adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, walakinna sahibakum khalilur rahman. Maksudnya akan tetapi saudara kamu ini, yakni Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, merupakan khalilur rahman. Bahkan dalam peristiwa Mi'raj itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Nabi Ibrahim ini di suatu tempat, di Sidratul Muntaha juga, yang mana di situ adanya Nabi Ibrahim sedang bersandar di suatu tiang arash. Lalu Nabi Muhammad melihat wajah Nabi Ibrahim, maka wajah Nabi Ibrahim ini mirip seakan-akan seperti wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian banyak lagi lah, cuma nak cerita kenapa Nabi Ibrahim alaihissalam
disebutkan namanya di dalam bacaan tahiyat kita kerana kedudukannya yang tinggi dan beliau mempunyai kemuliaan-kemuliaan yang lain seperti mana ayat Quran yang kita bacakan sebentar tadi. Baik, kemudian kata Imam Ghazali, dan hendaklah engkau sempurnakan membaca doa yang maksud yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud akhir ini. Ini macam kita sebut minggu lepas lah, antara doa yang masyhur ataupun yang maksud kita baca, kita minta dengan Allah perlindungan daripada 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min 'adzabi jahannam wa min 'adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ini disebutkan oleh Rasulullah dalam suatu hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa an Yahya bin Abi Katsir wa an Abi Salamah wa an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'in يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Apabila salah seorang daripada kamu telah bertasyahud akhir, maknanya fil alamin innaka hamidum majid, maka hendaklah dia bermohon perlindungan dari Allah Taala daripada 4 perkara. Daripada azab neraka Jahannam, daripada azab kubur, daripada fitnah kehidupan dan juga kematian, dan yang terakhirnya daripada segala kejahatan fitnah dajjal. Bahkan dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir فليتعوذ بالله من 4 من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر المسيح الدجال." Jadi banyak Nabi sebut, Nabi beratkan doa ni supaya kita baca. Antaranya supaya kita dijauhi daripada fitnah-fitnah al-Masih, fitnah-fitnah Dajjal. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan doa tersebut. Bahkan doa setelah tasyahud akhir ini dibaca oleh sebahagian para sahabat, dan doa ini diajarkan oleh Rasulullah kepada sahabat seperti mana Rasulullah telah mengajar kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Abdullah bin Amr radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi sahabat ni tanya kepada Nabi, ajarilah kepada kami doa yang kami boleh baca setelah kami selesai membaca tasyahud, ataupun doa yang boleh kami baca di dalam sembahyang kami. Maka apa kata Nabi? Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ini juga antara doa-doa yang maksud. Jadi banyak doa-doa yang maksud selain daripada doa yang kita sebut ni. Kita boleh sahaja meminta apa-apa sahaja doa yang lain. Doa-doa yang warid dalam Quran lah. Rabbana zalamna anfusana, pun boleh, tak ada masalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi kalau mengikut kesunnahannya, hak lebih dekatlah. Hak lebih dekat, Nabi memerintahkan kita ataupun menyuruh kepada kita memperbanyakkan berdoa kepada Allah ketika di dalam sembahyang. Maknanya selepas daripada sembahyang itu Nabi ajar kepada kita agar istighfar, kemudian baca ayat yang biasa kita baca tu, baca ayatul kursi. Ini ada kelebihan-kelebihan dia lah. Di antaranya siapa yang membaca ayat al-kursi selepas daripada sembahyang, maka dia boleh memilih
mana-mana sahaja pintu syurga yang dia kehendaki. Hadis itu hadis yang sahih, kan? Hadis yang kuat. Itu disebutkan oleh Rasulullah. Sedangkan doa secara khusus seperti mana yang kita doa amalkan itu tidak disebutkan oleh Rasulullah. Pun begitu tidak ada masalah, kan? Boleh saja kita berdoa. Boleh saja kita berdoa dan tidak salah kita berdoa seperti mana yang kita lakukan, kita amalkan. Cuma nak bayar dari segi kesunahannya, Rasulullah memerintahkan supaya kita ni nak kena nak panggil doa, nak minta doa, maka hak paling afdal, hak paling moleknya doa ketika di dalam sembahyang itu sendiri. Baik. Jadi apa doa tadi? Yang pertama, kita minta perlindungan daripada perkara. Kemudian dalam riwayat yang lain kita minta Allah ampuni dosa kita juga. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman katsira. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah menzalimi diriku dengan kezaliman yang sangat banyak. Wala yaghfiru dzunuba illa anta. Tidak ada yang boleh mengampuni akan dosa itu melainkan Engkau. Faghfir li maghfiratan min 'indik. Maka ampunilah aku dengan keampunan dari sisimu ya Allah. Warhamni, rahmatilah aku, sayangilah aku. Innaka antal ghafurur rahim. Sesungguhnya Engkau lah Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Itu satu. Ataupun ada juga riwayat yang lain yang disebutkan oleh Imam Muslim rahimahullah. Apakah doanya? Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, ampunilah bagiku dosa-dosa yang terdahulu, dosa pernah kita buat sebelum-sebelum. Wa ma akhartu, dan dosa yang kemudian, dosa yang akan datang, yang mungkin kita akan buat. Wa ma asrartu, dosa yang aku buat secara rahsia, secara senyap, secara tersembunyi di belakang orang. Orang tak tahu kita buat dosa tersebut, tapi Allah Maha mengetahui. Wa ma a'lantu, dan dosa yang kita buat secara nyata di depan orang, kesalahan kita kalau kita buat. Wa ma asraftu, dan dosa yang kita sendiri pun tersedar, maknanya kita jatuh dalam dosa. Perbuatan kita, percakapan kita, penglihatan kita boleh jadi berlaku tu. Orang panggil dosa yang tidak disedari, rupanya terjatuh dalam dosa. Kita bercakap mungkin ada tersakiti hati orang, kita terlihat benda-benda yang maksiat, maka itu dosa yang kadang-kadang kita tak sedar kita buat, kita terjatuh kepada perkara yang dimurkai oleh Allah. Maka kita minta Allah ampunkanlah kau dosa hak lepas, dosa hak akan datang, dosa hak dibuat secara tersembunyi, dosa yang dibuat di hadapan manusia secara jahat, secara nyata, dan dosa yang terlampau. Terlampau ni makna dosa yang melampaui diri kita. Kita pun tak suka kita jatuh pada dosa. Wa ma anta a'lamu bihi minni, sesungguhnya Engkau Allah sangat mengetahui tentang diriku, lebih mengetahui tentang diriku berbanding dengan aku ni. Kita sendiri pun kita tak tahu tentang diri kita. Antal muqaddim wa antal muakhir, Engkaulah yang mendahulukan dan Engkaulah yang mengkemudiankan sesuatu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tiada Tuhan melainkan Engkau, sesungguhnya Maha Suci Engkau. Inni kuntu minadh dhalimin, sesungguhnya aku berada di dalam kezaliman. Jadi kita baca doa-doa tu, pilihlah mana-mana yang mudah bagi kita. Kalau tak hafal juga, bacalah dalam hati, tak ada masalah. Mengajulah, doalah kepada Allah apa saja hajat kita. Sebab kita banyak doa yang di antara tempat yang mustajab juga
bila kita nak menolong kepada Allah dalam sembahyang ni selain daripada sujud, maka tempatnya adalah selepas tahiyat, sebelum daripada kita memberi salam. Itu tempat yang mustajab, mujarab. Bahkan para alim ulama mengamalkan benda ni, Rasulullah mengamalkan benda ni. Jadi siapa orang tu ajak-ajak yang besar, maka dia baca lah doa ketika sebelum dia memberi salam. Semaya ajak baca sebelum daripada memberi salam. Baik. Kemudian kata olehmu, jadi setelah kita baca doa tadi tu, kemudian kata olehmu setelah selesai daripada segala doa itu, akan Assalamualaikum warahmatullah. Ini rukun sembahyang yang terakhir lah. Kemudian salam. Jadi salam tu rukun qauli, rukun perkataan. Nah, ada pun perbuatan menoleh ke kanan itu adalah sunnah. Nah, salam yang kedua itu pula adalah sunnah juga. Kalau kita misalnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada kita, sah, memadai tu, memadai sah. Nah, susah apa selesai sudah dalam kita sembahyang ni. Sebab akhir sekali daripada rukun sembahyang ni apa? Memberi salam. Apa memberi salam itu? Assalamualaikum. Itu sudah. Nah, Assalamualaikum tu dia memberi salam tu. Nah, cuma kita sempurnakan salam itu dengan warahmatullah. Kalau orang Arab dia tambah lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjang salam dia. Kan? Kita biasa Assalamualaikum warahmatullahi setakat tu ya. Jadi kita mula-mula pergi masjid itu kejut juga dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjang salam dia. Tapi tak apalah, kan? Baik. Jadi setelah kemudian itu kata ilmu setelah membaca doa itu akan salam. Apa salam? Assalamualaikum warahmatullahi. Dua kali itu so wajib, so yang sunat lah. Sekali ke kanan dan sekali ke kiri. Dan hendaklah engkau menoleh ketika memberi salam itu sekira-kira dapat dilihat putihnya pipimu dari sebelah tepimu. Maknanya mana? Maknanya contoh betul. Contoh betul. Jadi toleh itu sebenarnya kita kata sekira-kira dapat lihat putihnya pipimu dari sebelah tepimu, dan niatkan olehmu akan keluar daripada sembahyang. Maknanya kita misalnya yang pertama tu sekaligus dan seiring dengan kita lafaz assalam tu, hati kita pun keluar daripada sembahyang. Dan hendaklah engkau niatkan juga memberi salam kepada orang-orang yang ada di kanan dan di kiri daripada segala malaikat dan manusia. Kadang-kadang ada orang tanya kan, dia kata, kita ni biasa misalnya ni bila kita nak masuk satu tempat, nak masuk rumah misalnya. Nak masuk nak masuk satu tempat misalnya, masuk pejabat misalnya, ataupun jumpa orang misalnya. Lepas tu dalam sembahyang ni kita bukan masuk, kita keluar. Apa misalnya? Maknanya di situ setengah daripada ahli hikmah dia kata kita keluar daripada alam musyahadah, alam munajat kita dengan Allah kepada alam dunia. Biasa kita duduk cakap. Sebab bila as-salatul munajatul, as-salat itu adalah munajul ila rabbih, tempat munajat hati orang-orang yang soleh, orang-orang yang beriman kepada Tuhan. Jadi setelah mana kita ni seolah-olah kita kata selesai mengajak ni kan, selesai sunyi dengan Tuhan, tubik kita daripada mengajak kan? Kembali kepada alam yang biasa lah, alam musyahadah yang biasa. Tu bagi orang yang sebenar-benar
menunaikan sembahyang lah kan. Kalau orang hati lalai daripada takbir mula-mula lupa kan. Lega lah dia boleh kecek, lega dia boleh nafas, lega dia boleh menangis setakat tu lah. Nah, sebab daripada kita mula-mula takbir tu haram kita cakap macam biasa kita tak boleh haram makan nasi. Sebab apa? Sebab kita duduk dalam sembahyang. Jadi selesai daripada sembahyang juga baru boleh nak cakap dengan orang, nak tanya khabar, nak minum air, nak makan dan sebagainya. Nah, maka sebenarnya kata semua ulama kita bersalah itu kerana kita baru keluar daripada alam mengajar kepada Allah dan kita keluar. Nah, sebab itu kata Imam Al-Ghazali sini, niat kita salah itu kepada siapa? Kepada sekalian orang-orang yang ada di kanan kiri kita dan daripada segala malaikat dan juga manusia. Dan apa yang telah disebutkan ini ialah sembahyang dengan sendirian dan akan disebutkan cara sembahyang berjemaah pada fasal yang akan datang. Dan yang paling penting diberi perhatian dalam sembahyang ini ialah khusyuk atau hadir hati bersama dengan bacaan dan zikir. Wallahu ta'ala alam wa ilmu atam. Jadi setakat inilah untuk malam ini. Mudah-mudahan kita mengambil manfaat dan pengajaran daripada apa yang disampaikan oleh pengarang kitab kita. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan